ketat sikit, sikit, sikit. Ah, besar ni, besar. Mek sini, kau ikut sini, sini, sini. Sini, sini, sini. Kau gerak sini. Ke belakang terus. Ke belakang terus. Kenapa? Sebab dia. Aku punya mata ni ada. Bebek. Okey. Jom. Lagi. Ke belakang terus. Belakang terus, senang kau nak handle. Senang kau nak angkat. Okey, naik atas. Oh, dia tak, dia gayat sikit. Tak apa, aku pegang kau, jom. Aku follow kau. Sandak. Ah, okey. Cantik, jom. Tarik, Karau. Sambil, jangan bagi kendur. Cuba. Tinggi. Wah, jom, tinggi je. Okey, pergi ke. Jangan bagi. Layan, tak apa. Wah, sejuk. Tergiri terus. Alhamdulillah, besar je. Oh, mantap. Alhamdulillah.